Apa khabar semua? Selamat datang ke Borak Gadget. Nama saya Jason. Ini adalah video terakhir saya untuk tahun ini, okey? Dalam episod Borak Gadget ini kita akan menampakkan Mi 8 Lite daripada Xiaomi Malaysia, okey? Dan sekiranya anda melihat ada makanan di sini, kenapa? Sebab ada orang yang komen suruh saya makan makanan Family Mart di episod Borak Gadget. Oleh itu, kenalah makan donat daripada Family Mart. Seperti yang anda lihatkan di tajuk video ini, Mi 8 Lite, siapa nak? Sebab dalam episod terakhir 2008 ini saya akan membuat giveaway Mi 8 Lite, okey. Nampaknya ini sudah dibuka kotakan. Tapi saya ada satu lagi yang baru. Ini dia Mi 8 Lite yang baru, masih di dalam plastik, okey. Salah seorang daripada anda akan memenangi benda ni, okey. Tapi tunggu dulu, macam mana nak menang tu nanti saya bagi tahu, okey. Jom kita lihatkan 3 sebab kenapa saya sukakan Mi 8 Lite daripada Xiaomi. Okey, sebab pertama kenapa saya sukakan Mi 8 Lite ini. Lihat dia punya reka cipta, reka bentuk design dia memang lain daripada yang lain. Wah, bersilau-silau nampak. Benda ni datang dengan warna midnight black ataupun aurora blue. Ini adalah variasi Aurora Blue, okey. Mi 8 Lite ini juga mempunyai skrin yang panjang, okey, 6.26 inci. Untuk siapa-siapa yang suka skrin panjang tu, ingat je saya cakap skrin, jangan fikir benda yang lain, okey. Siapa yang suka skrin panjang 6.26 ni, ambil lah Mi 8 Lite, okey. Mi 8 Lite ini juga datang dengan design skrin yang ada notch di atas tu, okey. Adalah kawan yang komen, dia kata notch dalam bahasa Malaysia takuk, okey, takuk. Oleh itu dari sekarang saya akan memanggil benda ni takuk. Benda ni juga sangat nipis dan juga ringan, nampak? Wah. Makan donat. Sebab kedua kenapa saya sukakan Mi 8 Lite ini adalah disebabkan benda ni mempunyai kamera selfie 24 megapiksel, okey. Gambar selfie dia memang cantik tau. Ambil satu. Sebab kamera ni mempunyai kuasa AI ataupun kecerdasan buatan, dan ciri-ciri AI beauty boleh melicinkan muka kita orang, okey. Ada AI makeup juga. Sekiranya anda keluar daripada rumah tapi lupa nak pasang makeup, tak apa, sebab Mi 8 Lite ini boleh tambahkan lipstick, bulu kening, semualah. Kamera di belakang juga boleh mengambil gambar portrait yang cantik. Gambar portrait maksudnya subjek anda di belakang, latar belakang, semua pun kabur. Kaburkan latar belakang, itulah gambar portrait, okey. Macam donat coklat chip ni. Untuk semua yang nak tahu spesifikasi benda ni, dia mempunyai chipset Qualcomm Snapdragon 660, 6GB RAM dan juga 128GB ROM, okey. Jangan lupa saya akan memberikan sebiji Mi 8 Lite ini kepada salah satu daripada anda, okey. Nantikan pengumuman saya selepas ini. Sekarang mari kita lihatkan sebab ketiga kenapa saya suka Mi 8 Lite ini, okey. 999. Jangan, itu bukan nombor polis tau. Itu adalah harga untuk Mi 8 Lite, okey. Smartphone dengan design macam ini, dengan skrin yang besar dan panjang, dengan kamera 24 megapiksel selfie dan juga kamera portrait, ada kuasa AI semua. Harga dia cuma 999. Menakjubkan, okey. Oleh itu dengan harga 999, anda boleh belikan kepada siapa-siapa saja. Beli kepada ibu anda, beli kepada bapa anda, datuk anda, nenek anda. Saya pun gembira sebab dapat makan ban kismis. Ban Family Mart ni memang sedap ya. Okey, tibalah masanya saya ceritakan macam mana nak
menangi Mi 8 Lite yang baru ini secara free. Okey, ini adalah giveaway Borak Gadget yang pertama. Langkah pertama, komenkan di bawah, saya nak menangi Mi 8 Lite daripada smashpop. Langkah kedua, share ataupun kongsikan video ini banyak-banyak kali, okey? Di WhatsApp, Twitter, Instagram, mana-mana je lah. Langkah ketiga, tunggu. Okey, tunggu apa ya? Ini dia. Sekiranya video ini mencapai 40,000 view sebelum 19 Januari, saya akan memilih salah satu daripada anda yang letak komen di bawah ni sebagai pemenang. Okey, oleh itu anda kena share dan kongsikan video ini banyak-banyak. Kalau tak ada 40,000 view, tak ada pemenang. Okey, ini kena pulangkan kepada Xiaomi Malaysia. Itu saja, senang cara-cara untuk memenangi Mi 8 Lite. Okey, itu saja. Selamat Hari Raya, selamat Tahun Baru, gongsi facar, Happy Diwali, Merry Christmas kepada semua. Okey, jumpa anda di video seterusnya. Yo.